Alright guys, untuk video pada kali ni aku nak cerita pasal pasukan 11 FC dalam kejohanan Europa League. Tapi sebelum tu, kalau korang masih baru lagi di channel ni, aku minta tolong korang please tekan button subscribe di bawah video ni dan korang klik di bell icon supaya korang dapat latest video daripada channel ni nanti. Ni adalah King of Europa League. Yalah, kalau korang tengok dengan title yang diorang ada, dengan 5 kali kejuaraan Europa League. Kalau korang imbas kembali pasukan Sevilla FC ni, kalau korang tengok diorang tak adalah pemain-pemain bintang yang dengan harga beratus-ratus juta yang diorang beli seperti mana pasukan Paris Saint-Germain, Barcelona dan Real Madrid lakukan. Pemain diorang paling mahal pun dengan jumlah 30 juta, itu pun diorang pasukan Sevilla ni telah jual kepada Atletico Madrid 2005-2006, di mana diorang lawan Middlesbrough waktu tu dan diorang tewaskan Middlesbrough dengan jaringan berapa aku lupa pada waktu tu. Dan antara most of successful pada edisi 2014, 2015 dan juga 2016 saingan Europa League, di mana diorang cipta hat-trick final dan kejuaraan treble di waktu tu. Pasukan Sevilla FC ni di bawah kendalian coach Unai Emery, kalau korang masih ingat, sebelum dia berhijrah ke Arsenal dan juga PSG. Okey, sebab apa aku katakan Unai Emery ni most of successful pasukan Sevilla FC ni, kerana dia salah satunya coach dan pasukan Sevilla FC ni yang cipta hat-trick kejuaraan treble 3 kali pergi ke final pada tahun 2014, 2015 dan juga tahun 2016. Kalau dalam saingan UEFA Champions League ni, UCL ni, korang akan ingat pasukan Real Madrid, tapi dalam saingan Europa League ni bagi aku Sevilla FC ni adalah king lah, dengan final yang terbanyak diorang lakukan, dan diorang adalah satu-satunya kelab dalam saingan di Eropah yang memenangi kejuaraan terbanyak saingan Europa League ni, sebanyak 5 kejuaraan dan 1 kali kejuaraan treble dan hat-trick final yang diorang lakukan. Dan kalau imbas kembali pasukan Sevilla FC ni, sebelum ni diorang ada bintang pemain diorang seperti Carlos Bacca, Kevin Gamero, diorang ada Ivan Banega, dan diorang ada seperti Koke, Vitolo. Antara banyak-banyak final yang paling menarik lah bagi aku untuk pasukan Sevilla FC ni, final pada tahun 2015-2016. Pada masa tu pasukan Sevilla FC lawan pasukan Liverpool. Jurgen Klopp baru saja kendalikan pasukan Liverpool. Pasukan Liverpool ada bintang seperti Philippe Coutinho, Sturridge, Firmino. Imbas kembali final pada malam tu, final yang paling menarik bagi aku kira comeback lah daripada pasukan Sevilla FC ni. Liverpool mendominasi permainan pada separuh masa pertama, dan di second half aku tak tahu apa Unai Emery kata pada pemain-pemain dia di bilik salinan, dan di second half pasukan Sevilla buat comeback, di mana tak sampai seminit second half bermula, Kevin Gamero waktu tu striker pasukan Sevilla FC menjadikan gol penyamaan, dan selang 15 minit ataupun 20 minit pemain bintang mereka pada masa itu adalah Koke. Diorang jaringkan 2 gol di minit 63 dan 70, dan pasukan Sevilla mendahului 3 gol dengan comeback yang diorang lakukan. Boleh tengok final malam tu pasukan Sevilla di second half diorang menguasai perlawanan dan diorang banyak melakukan serangan di kubu pertahanan Liverpool, dan fans Liverpool yang masih baru lagi ni, janganlah pula korang ingat Sadio Mane dan Salah je. Tamat 90 minit perlawanan pada final malam tersebut, pasukan Sevilla menang 3-1. Dan di musim hadapan tersebut, pasukan Sevilla FC ni banyak pemain bintang mereka berhijrah ataupun dilamar diri oleh klub-klub luar, seperti Kevin Gamero pergi ke Atletico Madrid, Carlos Bacca pergi ke klub AC Milan, dan Ivan Banega pergi ke Inter Milan, dan Unai Emery pergi ke PSG sebelum dia stay Arsenal. Di situ je aku imbas kembali untuk final 2015 dan 2016. Dan untuk final 2019-2020 ni bagi aku amat menarik sebagai peminat bola sepak. Inter Milan pun tidak kurang hebatnya dengan skuad mereka yang ada, dengan seperti Romelu Lukaku, Alexis Sanchez yang baru ni pasukan Inter Milan beli daripada Manchester United dengan harga 50 juta euro, dan juga Christian Eriksen dan Lautaro Martinez, pemain striker muda mereka yang sedang meningkat naik sekarang ni. Untuk final pada musim 2019-2020 ni, pada hari Minggu ni, bagi aku siapa yang terbaik, mereka akan menangi perlawanan pada malam tu. Jadi setakat tu saja daripada aku highlight ataupun bercerita pasal pasukan Sevilla FC ni. Jadi kalau korang suka video-video seperti ni, korang bolehlah tekan button subscribe dan support channel aku ni, dan kita jumpa lagi di next my video. Okay.